Jalan gila ha. Alah, hati-hati. Lah kalau. Lagi itu we. Dulu le tak potong ni lagi bakmu ni. Aku cuba kena kat ni. Ya. Besi tu barang gue. Dile sendiri. Dia bukaan. Ya tile. Cuwilik barang. Iwake sami to, Pak. Becik-becik tok to. Om wonten kutuke. Kutuke 20 aku. Gitu. Wo, dengar.